This call is now being recorded. Okey, sebelum kita mulakan ejaan, kita cikgu nak minta murid tolong semak Google Classroom. Okey, 还没有开始听写之前，老师要你去检查 Google Classroom 啊。 Okey, 生日16, tulisan nombor 16. Okey, 在8月5日. Okey, tarikh ialah 5 hari bulan Ogos. Okey, minta murid-murid pergi semak. Cikgu sudah tanda ah. Yang itu tulisan kalau salah minta murid-murid buat pembetulan. Okey, saya nak tunjukkan beberapa kesalahan. Okey. Fu. Okey, ini ialah fu. Pie, dian, pie, na. Okey, ada murid tulis terlalu. Terlalu pendek ini. Pie, dian. Dia tulis terlalu pendek. Yo, tong xue men ba zhe ge pie, dian xie de hen duan a. Dia tulis macam ni. Ini dia punya pietian terlalu pendek. Kasihlah panjang sikit. You can tahu ma? Okay. Pietian tai tuan le. Terlalu pendek. Kasih panjang sikit. Pietian. Okay. Kei ma? Boleh tak? Tolong sema ah. Lalu kita lihat di ke. Fu qing de qing. Ini qing pun salah. Jika setui de, dian hen, dian pie hen, hen, su gou pie dian. Ok, 这里一个很长长的很, 这里第二个很是短短, 有看到吗? Ini 很板将, ini 很pendek. Ok, dekat sini ada dua hen, tapi ada murid tulis, kurang satu hen, dia tulis macam ni, nampak? Kalau macam ni kurang lah, kurang satu hen. You can tahu ma? Zeli, zeli sao le ike hen, nampak tak? Kurang satu hen. Okay, tolong sema ah. Ada juga murid tak ada tulis pie dian. Itu pie dian dia tak tulis. Nampak pie kat kiri, dian. Kanan. Ada murid tak tulis pietian, dia hilangkan. Minta murid-murid semak buat pembetulan. Yo, tongxue men xie chuo ah, bu shi xie chuo, ha miao xie zhege pie he dian. Suoyi ni qi jiancha. Renhou zai lai. Zhege haizi de hai. Yang betul ialah hen pie. Wan gou ti dian hen pie dian. Pie pie dian. Okay, tapi ada murid tulis. Ingat ah. Yang betul ialah. Sekali lagi ya. Hen pie. Kita kira satu bihua. Okay, hen pie ike bihua. Kemudian baru sambung. Kedua. Boleh. Okay. Jangan tulis macam ni. Tengok baik-baik ya. Hem, pie, wan, gou. Okay. Kamu tulis terus tak boleh. Tak boleh terus. Ini kira satu. Bukan ah, bukan macam tu ah. Kena tulis dua kali. Yau xie liang ci ah. Hem, pie. Ting xia lai, berhenti. Berhenti, kita sambung. One go. Okay, nampak. Kemudian, ini T. Tengok atas, atas. T. Macam ni betul. Tapi ada murid terlalu tinggi. Yau tong xue men ba zhe ge T. Xie de tai gao le. Yau kan dao ma?
他应该要矮一点。Dia kena kasih bawah sikit. 他要矮一点。Tak mau dekat sini. Titik sini. Titik silang sini. Kena kasih bawah sikit. Kena kasih bawah sikit. Macam ni yang betul macam ni. Hem, pie, wan, go. Kasih bawah sikit. Nampak tak? Okay. T tak mau tinggi. Kasih bawah sikit. Bawah sikit.可以吗？然后我们再接下去，给它三蹦。OK， 截第三个截。OK， 这是对的。横竖撇，横折勾竖。OK， 有同学们写横竖撇，横折竖。OK， 哪里错呢 ？Mana satu bahagian salah？ 它没有，没有勾。对了，很好，你的答案的勾。这里有勾，它没有勾，有看到吗 ？Nampak perbezaan dah。OK， kalau tak ada勾， kira salah， 可以吗 ？Kira salah。然后我们再接下去看，kita sambung， 甚至十七。Tulisan tujuh belas. Okay. Tong itian lah. Tare yang sama. Okay. Ada murid. Salah ini. Okay. Ini saja. Lain semua betul lah. Hen pie. Hen su. Hen. Okay. 这是对的。可是有同学们写错。Hen pie. Su. Hen ze. Hen. Salah mana?Dia sudah lebih satu benda? Su. Dia tambah satu su. Sini tak ada su. Nampak tak? Okay, 有同学们写错啊。Ini kesalahan. Minta murid-murid semak kemudian padamkan kalau salah. Kalau salah, padamkan tempat yang sama. Tulis semula. 如果你有写错在本来的地方你擦掉然后再写过。来，现在我们准备听写，准备听写不止啊。Keluarkan buku ejaan， 听写不止。来，我们写星期五，竖横折横横撇横横竖。横横竖竖横横横撇点撇横折勾横横横竖横折横。OK， 然后我们写日期，今天八月二十七日。OK， 同学们，现在是听写几啊 ？Sekarang ialah ejaan keberapa ya？ 34, 34, 34, 34, 34. OK， 来，我们写一、二、三。
然后另外一页我们写订正两个字啊，穆克苏拉 sebelahnya tuliskan 订正。来，我们另外一页写上丁正啊，马苏尼亚本本杜兰丁正。要空一页啊 ruangkan satu muka surat untuk sediakan sebagai pembetulan OK Hello OK 谁还没有准备好的来说出你的名字 siapa belum siap sedia ini sebut nama 文轩文轩我在做本呀 siapa bertanya 我在做本buku ejaan ni buku ejaan 听写听写 hello Ariana Farisha ada masuk tak Ariana Farisha? Ada. Ada, okey baik. Okey, 再来一次老师问啊，谁还没有准备好的来说出你的名字。Siapa belum sediakan? Ini hari tarikh. Sebut nama.Damia. Natania. Natania. OK, 同学们来准备第一题了啊 ,Nombor satu. 跳跳 Natania, dah tulis dah Nombor satu, 跳 Cepat 跳 melompat 跳是 melompat 啊跳跳第一题跳跳melompat 跳第一题跳 melompat 跳好了第一题跳第一题跳来第二题玩耍玩耍玩玩耍玩耍玩耍 bermain 啊 nombor dua maksudnya bermain 玩耍玩耍玩耍玩耍第二题玩耍玩耍好了
玩耍玩耍玩耍玩耍玩耍，然后第三和和马苏尼尔丹阿当登岸，我和妈妈萨亚丹一步和，来第三题和和第三题和第三题和和和老师重复啊，老师重复，老师重复，结果无浪。第一题跳跳跳跳，第二玩耍玩耍玩耍玩耍玩耍，第三和和和，第三和和，同学们，谁还没有做好这个听写的？来说出你的名字。Siapa belum siap? Ini sebut nama? Natania. Natania. 还有呢 ？Damia. Damia. 谁还没有做好听写的？来说出你的名字。Siapa belum siap ejaan sebut nama? 文轩。文轩。还有吗？OK, 水已经好了的，来你先拿出来生字。Bagi murid yang sudah selesai, siap ejaan ini, kita keluarkan buku tulisan nombor 2. Lao Si. Ya? Hari Isnin ada ejaan ke? Isnin tak ada ah. Hari ini punya tulisan, hanya tulisan. OK, Isnin tak ada ejaan. 今天我们会写生字，可是今天的生字呢是不需要听写的啊，所以星期一没有听写，没有听写。Hari Isnin tiada, tiada, tak ada, tak ada ejaan, tiada ejaan.OK, 谁还没有准备好？谁还没有做好听写的？来，说出你的名字。Siapa belum siap ejaan ini sebut nama? OK, 全部做好了。
来，我们接下去要写什么字呢 ？Sekarang kita nak tulis perkataan 成。什么是成呢 ？terjadi， menjadikan， OK。然后第二个字我们要写什么呢？大力士 ，OK。成就是说变成了，变成了大力士。大力士 ingat lagi cikgu ajar apa maksud 大力士 siapa tahu orang besar orang besar orang besar bukan orang besar ialah ta orang kuat orang kuat, orang kuat. Ah, betul 大力士 maksudnya orang yang bertenaga dan sangat kuat ah, boleh angkat dua kotak sekali ok 大力士我们指的是这一个人的力量很大，他可以两只手举起两个盒子，我们叫大力士，成了大力士。Maksudnya terjadilah orang yang kuat. OK， 第一个我们要写的就是成，第二个我们要写的就是大力士。OK， 同学们，刚才那个听写你有？空一个页数写订正吗 ？Tadi murid-murid itu ejaan ada ruangkan satu muka surat untuk pembetulan tak? Ingat ah, mesti ruang satu muka surat untuk pembetulan. OK， 来，现在我们拿出来生字二的簿子 ，keluarkan buku tulisan nombor dua。生字二，来，现在拿出来生字二。Jangan pilih salah buku 啊，不要拿错簿子啊。来，我们写星期五。星期五 maksudnya hari kelima pada minggu Jumaat 啦 ，maksudnya Jumaat 星期五，今天是星期五。然后同学们可以告诉我现在第几个练习吗 ？Sekarang latihan ke berapa 啊 ？27。啊，谢谢。27。同学们，这个星期五你要写啊！我检查，有时候你们交的功课有同学没有写星期五。Ini星期五啊 ，mesti tulis 啊 ，sebab cikgu semak kerja sekolah murid-murid yang hantar di Google Classroom. Ada murid tak tulis 星期五 lah, dia tulis tarikh saja dan nombor. Tak boleh ya, kena hari 星期五pun kena masukkan.OK， 谁还没有准备好的，来说出你的名字。Siapa belum sediakan hari tarikh? Sebut nama. Maliki. Maliki. OK， 好了啊。来，我们先写第一个字。陈。Maksudnya terjadi atau menjadikan. Boleh ma? Lai, jumpai. Hen. Pie. Kita akan tulis di luar. Hen. Pie. Kita tulis bahagian luar. Hen. Pie. Lalu kita akan tulis di dalam. Kemudian kita baru tulis bahagian dalam.
来，我们现在写里面。横折钩啊，能把的。横折钩可以吗？横折钩。然后我们写外面。kemudian kita tulis bahagian luar。斜钩撇点啊，jangan lupa啊，akhir ialah点啊，不要忘记最后一笔是点。来，再来一次啊，横撇。我们先写外面 luar kita sebut 外面，现在写里面。sekarang tulis bahagian dalam， 横折钩。OK， 然后我们写外面 sambung luar lagi， 斜钩撇点啊，ingat 啊，撇 ialah macam ni啊，murid-murid jangan 写撇 macam ni lulus， bukan， ini bukan 撇 atau macam ni 啊，ni pun salah 啊， cikgu bulatkan ini bukan 撇 啊，老师圈起来这个不是撇啊，因为你的撇没有弯弯的。Ini tak melengkung， salah。Ini melengkung arah yang sak berlainan。OK， 撇是这样子，撇ialah macam ni。OK， ini melengkung dengan arah yang berlainan， salah。来，老师再写一次啊 ，sekali lagi， 横撇。OK， 我们先写外面 ，bahagian luar。然后现在写里面，横折钩斜钩撇点啊，记得一定要有点啊 ，mesti ada 点。kalau kamu， OK， 明白吗？OK， 对不起啊，来，要有一个点啊，你没有点就是错。kalau kamu kurang 点 ，salah， perkataan ini salah， kalau tak ada 点。可以吗？来，我们写三次。横撇，横折钩，斜钩撇点，横撇，横折钩，斜钩撇点，横撇，横折钩。斜钩撇点啊，写三次，写三次，写三次。maksudnya tulis tiga kali， 写三次啊，我们写三次。好了，谁还没有做好第一题？来说出你的名字。Siapa belum siap nombor satu? Sebut nama. Okay, 来，我们现在写第二题。大力士，啊，orang yang kuat， orang yang kuat， OK， 大力士就是指那个人很强壮。力量很大，我们叫大力士。来，我们先写第一个，大，横，撇，那 ，OK， 大 ，maksudnya besar 啊 ，ini besar， 这个是小，啊，小 ，maksudnya kecil，OK，、okay? 大 ，besar， 小啊 ，ini 小 kecil。大小 besar kecil sini大 maksudnya besar OK 老师再写一次啊横
撇捺，可以不要写这样啊。啊 ，kalau mulai tulis sebelah kanan ini salah， 为什么错呢？有看到吗？啊，看回去 ，OK， 这个捺，捺一定要在这个点 ，OK， 捺 mesti mulai dari titik silang sini，OK， 捺要在这个交汇点，有看到吗？横撇。这里碰到的，你从这里捺 ，OK， 好像这样子捺。接下来我们写力，三蹦力。横、折、勾、撇 ，OK， 可以吗？来，再写一次啊。横、折、勾。撇 ，OK， 这个力指的是力量啊 ，ini li maksudnya力量 ，yaitu tenaga， 大力 maksudnya tenaga yang besar，OK，、okay? 力量很大，我们叫大力啊。然后我们接下去写四横竖横，啊，有看到吗？上面长，下面短。再来一次啊，横、竖、横 ，OK。atas 横 panjang， bawah punya 横 pendek， 长、短 ，OK。我们写两次就好了 ，OK。横、撇、捺。横折勾撇，横竖横，横撇捺，横折勾撇，横竖横。OK， 我们这一个写两次啊，两次写两次。写两次 ，tulis dua kali，OK， sebab belakang tak ada tempat dah。OK， 写两次，因为后面没有位置了。大力士啊 ，maksudnya orang yang bertenaga besar， orang yang sangat kuat。OK， 大力士就是说那个力量很大的人。OK， 他很强壮的人。大力士 ，OK， 写两次就好了。Dua kali。多咖喱就够啊，多咖喱。OK， 谁还没有做好第二题的，来说出你的名字。Siapa belum siap nomor dua, sebut nama kamu。OK， 全部做好了啊，很好 ，Bye。OK， 我们来朗读一下这篇短文。我们复习一下 ，kita baca bersama-sama petikan ini ulang kaji。OK， 来，我们先读题目 ，kita baca tajuk dahulu。我想要的鞋子，我想发明一双鞋子，只要穿上它，就能跳进书本和故事中的。人物一起学习玩耍。OK， 来，再来一次啊！有读吗？要一起读啊！玉林，你有读吗？玉林啊，不要发呆，来，我们一起读。我想发明一双鞋子，只要穿上它，就能跳进书本。
和故事中的人物一起学习玩耍。穿上它，我能跳进小人国，成了大力士。穿上它，我又能跳进大人国，成了像蚂蚁一样小的人。来，我们再读一次啊。穿上它，我能跳进小人国，成了大力士。穿上它，我又能跳进大人国，成了像蚂蚁一样小的人。我多想发明这样的鞋子啊！我多想发明这样的鞋子啊！来，现在我们复习一下短文的生字新词。Sekarang kita ulang kaji kosakata pada petikan. 鞋子，鞋子。来，同学们要读啊，一起读啊，不要开麦克风的。Kita baca tanpa buka mic啊，来准备。鞋子，鞋子，鞋子。OK， 这就是鞋子。Kasut， OK， 鞋子。穿，穿，但是说吗？可以，穿穿嘛，说呢 ？memakai， 把盖干 ，memakai kita sebut 穿，穿鞋，穿鞋嘛，说呢 ？pakai kasut， 可以吗 ？OK， 穿嘛，说呢 ？memakai 鞋嘛，说呢 ？kasut，OK。穿鞋，穿鞋就是穿鞋子，有看到吗？图片这一个女生在穿鞋子，穿鞋。然后第二个图片 ，gambar kedua， 穿 memakai， 衣 maksudnya baju。atau pakaian， 穿衣 maksudnya pakai baju， pakai baju， 穿衣就是穿衣服，穿衣，穿衣，再来一次啊，穿鞋，穿鞋，穿衣，穿衣。玩耍，玩耍，玩耍，玩耍，玩耍啊！有看到吗？右手这个图片，小孩子在玩耍，玩耍嘛，是呢 ，bermain， bermain， OK， 玩耍，我们玩耍，我们玩耍嘛，是呢 ，kita bermain， 玩耍。玩耍 ，OK， 国，国就是指国家，小人国，小人国 ，OK， 所以就是指这个国家里面的人都是很小的 ，OK， 小人国嘛，说呢 ，negara ini， rakyatnya semua kecil kecil， rendah rendah， 小人国。国家，国家嘛，说呢 ，negara， 中东 ，negara kita，negara Malaysia， 我们的国家就是马来西亚，小人国，小人国，小人国，啊，大力士，大力士，啊 ，ini lah， orang yang kuat。Tenaganya besar, kuat, OK, 力量很大的人，这个我们就叫他大力士。
大力士 okay, orang yang kuat. Tengok dia punya otot, begitu besar. 有看到他的肌肉吗? 很大, 力量很大. 大力士 然后我们看一下, 这个是我们刚刚学的, 对吗? 大力士 这个我们刚刚学的。 然后我们看这两个字, kita lihat kedua-dua perkataan ini, nampak macam sama, 这两个字 看起来很相似, 我们叫相似字。 Kita sebut dua perkataan ini sebagai 相似字, maksudnya perkataan dengan bentuknya lebih kurang sama, macam sama, tapi sebenar tak sama. Okay, 可以吗? Perkataan yang dengan bentuk lebih kurang sama, kita sebut 相似字. Okay? Tapi sebenar tak sama, 不一样的, 可是看起来一样。 Okay, 有什么不一样呢? Apa perbezaan? Okay, 上面这个是 很长, 这个很短, 有看到吗? Atas 很panjang, bawah 很pendek. 可是这一个下面的, okay, bawah punya perkataan, terbalik. Okay, 下面这个很, 它的长短倒反, 上面短, 下面长. Okay, ini terbalik. Atas pendek, bawah panjang. Dia terbalik. Nampak tak? Ini panjang tapi sampai sini pendek. Manakala ini pendek, sini pula panjang. Okay, dia punya panjang pendek terbalik. Okay, 这个我们常常用在泥土的土. Okay, 泥土 maksudnya pasir. Pasir pada tanah, okay? 你去到操场，或者是你去到你外面的院子，你看到泥土，对吗？ 地上有泥土, okay? Pasir, 看到吗? 这个就是泥土, inilah pasir. Pasir pada tanah, kita sebut 泥土 pasir. 这个是大力士, orang yang kuat. 所以这两个是不一样的字, 读音也不一样. Jadi dua perkataan ini sebenarnya berlainan, sebutan pun berlainan. 是土 然后我们再看这两个也是相似字, dua-dua ini kita juga panggil 相似字. Cikgu tadi baru ajar punya 相似字, maksudnya perkataan yang lebih kurang sama tapi sebenarnya berlainan. Okay, 这两个看起来很相像的我们就称它为相似字. OK, 其实不一样啊, 你看它的撇有出头的, ini pie terkeluar, tapi ini pie tidak terkeluar, 有看到吗? Dua-dua ini ada perbezaan, 这两个有不一样啊. So, 这个 是我们刚才学的大力士, 有看到吗? 这个是力, 然后下面这一个是剪刀的刀, 剪刀, maksudnya gunting, okay? Ini 刀, maksudnya 剪刀, gunting, 剪刀, gunting. Kita pernah belajar betul tak? 剪刀. 来我们看, 剪刀, gunting.
剪刀 gunting， OK， 所以这个读力，力，大力士力，这个读刀，刀，剪刀，刀，力，力，刀。然后我们再看，这个是也是看起来一样 ，OK， tapi。Sebenarnya berbeza. Atasnya berbeza. 有看到吗？这两个也是相似字。Ini pun dua perkataan yang lebih kurang sama. Tapi sebenarnya berlainan. 它的上面不一样啊。Atas bahagian atasnya berlainan. Okay, 玩耍，玩耍，玩耍。不要，不要，什么是不要？有看到 no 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 吗？有看到 no n o no， 打那打那啊 ，no no no， 不要不要吗？说你打那 ，tidak ingin， 打那 ，tidak ingin，OK，、okay, 不要，嗯。老师。是的。Apa beza wanci dengan wanshua？ Yeah。Sekali lagi. Apa beza wan shua dengan wan shi? Apa bezanya? Wan shua dengan? Wan shua dengan wan shi. Wan shua 和玩具 ，OK， 很好 ，OK， 拜。Ini pertanyaan. Wan shua. Maksudnya sedang sedang bermain.Okay, 玩耍 tuju kepada orang itu sedang buat apa? Oh, dia sedang bermain. Mereka sedang bermain. Dia sedang buat apa? Dia sedang bermain. Okay, 玩耍是指他们正在做什么？他们正在玩耍。Okay, 玩具。玩具 bukan menuju kepada alat permainan. Ah, saya ada alat permainan. Kereta kecil. Ah, boleh tak? Boleh tak? Ah, saya ada bola. Bola pun ialah alat permainan. Jadi, alat permainan tuju kepada wanji. Ah, wanji ialah alat permainan. Ah, wan maksudnya wan sua, bermain.Okay, alat permainan. Contoh, kereta kecil, bola kecil. Okay, 玩具 maksudnya alat permainan. 玩耍 tuju kepada mereka sedang. Mereka sedang bermain. Sedang bermain. 玩耍 bermain. 玩具 tuju kepada alat-alat ini. Alat-alat digunakan untuk kamu bermain. 可以吗？玩具指的就是这些东西，球啊，小汽车，你要玩耍的时候需要用到的工具，我们就叫玩具，玩具，玩耍，不累的啊，玩耍，玩具。来，同学们，现在来拿出来活动本。来，我们打开16页。我们打开活动本16页。Kita keluarkan buku aktiviti. Muka surat 16. 来，我们写上星期五。然后我们写上日期，
OK， 谁还没有写星期和日期的？来说出你的名字。Siapa belum siap tulis hari dan tarikh? Sebut nama kamu. Siti. Siti. Felicia. Felicia, lama tak jumpa Felicia. Felicia banyak kerja sekolah tak hantar ya? Minta Felicia tolong habiskan kerja sekolah dahulu, hantar di Google Classroom ya, Felicia. Baik, Lao Shi. Baik, Lao Shi kita tukar jadi bahasa Cina. Hao de, Lao Shi. Baik, maksudnya, Hao de, Lao Shi. Hao de, Lao Shi. OK, 很好, Bandai. OK， 同学们，谁还没有写好星期和日期？来说出你的名字。Siapa belum siap hari tarikh? Sebut nama sendiri. OK， 来，我们先读指示。Kita baca arahan. Damian belum ke? Cepat. Tolak.来，我们先读指示啊。一，根据课文，我穿上神奇的鞋子后能做什么？圈一圈。所以这个练习要同学们先去读一读这个课文，然后他要你找出来在格子里面 ，OK？ 关于什么呢？我穿上神奇的鞋子后能做什么 ？OK， 就是说你有了那一个神奇的鞋子，有了这个鞋子，我穿上这个鞋子过后，我可以做什么？所以格子里面有四件事情你可以做，哪一个才是你穿上鞋子过后你可以做的事情？一二三四 ，OK， 选出来。Okay, maksudnya rujuk kepada petikan pada buku teks. Kewen maksudnya petikan pada buku teks. Rujuk petikan ini. Kemudian, saya, 我穿上, 我 ialah saya, 穿上 maksudnya memakai 神奇的鞋子. Okay, maksudnya itu kasut yang ajaib. Okay, 后 selepas.Nen dapat 做什么 maksudnya buat apa maksudnya rujuk kepada petikan rujuk petikan yang kita tadi sudah baca lepas saya pakai itu kasut apa yang boleh buat okay apa yang boleh buat okay 做什么 maksudnya buat apa kalau saya sudah dapat pakai kasut itu apa boleh yang saya melakukanSaya boleh buat apa lepas saya pakai kasut itu? 做什么? Buat apa? 来，我们先读回去啊。答案在这里。穿上它啊， maksudnya lepas memakaikan dia. Itu dia maksudnya kasut. OK? 所以这个它指的就是穿上鞋子。我能跳进小人国。成了大力士啊，所以穿上鞋子我可以跳进小人国的故事书，然后在里面我就是变成了大力士。Maksudnya lepas memakai kasut saya boleh lompat masuk ke buku cerita tentang 小人国 dan dalam buku cerita ini saya akan jadi orang yang kuat.
穿上它，我又能跳进大人国，成了像蚂蚁一样小的人。就是说，你穿上它，指的就是穿上这个鞋子，那么我就可以跳进大人国的故事书，然后在故事书里面，我就会变成好像蚂蚁这样小的人，好像蚂蚁一样小的人啊，所以我很小，就好像蚂蚁这样小。OK， 穿上它嘛，说呢，把该干加速一度，我又能跳进大人国。Saya boleh melompat masuk ke buku cerita 大人国，成了像蚂蚁一样小的人。Menjadikan orang yang sangat sangat kecil macam macam apa？macam semut， 啊，蚂蚁啦 ，semut， OK， boleh tak？ Jadi jawapan di peringkat kedua， OK， so答案是在第二段。啊，我们的问题是穿上鞋子你可以做什么 ？OK， soalannya lah， lepas pakai kasut kamu boleh buat apa？ Jawapan di sini。答案在这里。OK， 来我们看，有四个选择性答案 ，ada empat pilihan jawapan。到学校学习，到学校学习，就是你去学校学东西。maksudnya pergi ke sekolah belajar， 这一个 A。对吗？不斗个，要不要圈起来？不斗个。Lepas saya pakai kasut, saya pergi ke sekolah belajar. Betul, 对吗？啊，答 tidak. OK， 没有啊，不是。所以我们不要圈。Kita tak nak bulatkan， 不要圈，因为他讲答案要圈起来。Sebab dia cakap kalau betul kita bulatkan. OK， A bukan 啊。来，第二，和故事里的人玩耍，和故事里的人玩耍 ，OK， 对，对啊，对，对，啊，ini jawapan pun ada啊，对，只要穿上它就能跳进书本和故事中的人物一起学习玩耍 ，OK。Jawapan tak kat sini cikgu terlupa ha? Maksudnya hanya perlu pakaikan dia, maksudnya kasut. Boleh lompat ke dalam buku, 书本和故事中的人物一起学习玩耍， maksudnya dengan cerita, dalam cerita punya watak bersama-sama belajar dan bermain. Okay? Jadi ayat ini ialah,kalau saya pakaikan kasut, saya boleh lompat ke dalam buku. Kemudian dengan watak-watak pada buku cerita, bersama-sama main dan belajar. Okay, 所以只要穿上鞋子，我可以跳进书本里面，然后故事里面的人，我可以跟他一起学，一起玩耍。Okay, 所以对呀，和故事里的人玩耍，maksudnya dengan dalam cerita punya orang bermain. OK, so B 对， B betul. OK, 我们圈起来。OK, 然后我们接下去看 C， 跳进书本的故事里，所以就是说你穿了鞋，你可以跳进书本里面的故事。OK, 跳进 melompat masuk书本不顾的不念故事这里的 对还是错？对对 ，OK， 不斗，噶拉不斗，跟那不拉啦，对，我们就要圈起来。啊，是的，如果你穿上鞋子，你就可以跳进书本里面的故事 ，OK？ Maksudnya kalau lepas pakai kasut, saya boleh lompat ke dalam buku punya cerita. 然后我们看最后一个 D， 变成蚂蚁啊， ingat lagi tak蚂蚁 semut， 对还是错？
对，错，错，错啊！耶，沙拉，沙拉不干。Bukan menjadikan semut salah, menjadikan orang kecil macam semut. Kecil menjadikan orang kecil macam semut. Ah, bukan menjadikan semut. Ah, macam mana orang jadikan semut? Bukan. Menjadikan orang yang sangat kecil macam semut. Okay? 不是变成蚂蚁 ya. 变成蚂蚁是指人, 变成了昆虫蚂蚁. Okay? 所以不是变成蚂蚁啊, 而是变成好像蚂蚁一样小的人, OK? 所以错, 所以我们只是圈这两个, kita bulatkan dua-dua sahaja, kedua-dua ini, OK? 可以吗? OK, 时间到了, 我们可以下课了啊, OK, masa sudah sampai, OK, boleh meninggalkan Google Meet, lepas pukul 2 hantar kerja sekolah. Okey. 水做好了, 可以离开了. Siapa sudah siap boleh meninggalkan Google Meet? 谢谢 老师. Okey, 不客气. 再见. Bye. 再见. Bye. Bye. Angeline, okay, 再见.